Pati. Oh no. Pati. Oh no. Pati. Hey. Pati. Oh no. Pati. Oh no. Pati. Oh no. Pati. Wow. Salam Binjai. Oh no! Ini. Tuh datang keretanya noh. Datang noh. Sini. Oh no. Oh no. Tuh udah jalan, tuh udah jalan tuh. Sini, sini, sini. Sini. Oh no. Diam-diam. Itu udah jalan. Dadah. Itu ada pisang. Oh no. Huh? Shit. Huh? Hah? Dimarahin orangnya nanti tuh ada orangnya. Lihat ya. Itu ada pisang. Oh no. Jangan diwarain orangnya nanti. Hah? Oh no, oh no. Dimarahin orangnya nanti, jangan. Jangan. Oh no, oh no. Enggak jadi salam Binjai. Enggak jadi. Hah? Oh no, oh no. Enggak ke situ lah. Sana no. Sini nih, sini nih. Udah sini, sini, sini. Thank you.
no! Oh no!